Ya, purple pink. Apa yang purple pink tu? Okey, ni minyak AOW Mr. Tapi. Okey, minyak AOW Mr. Tapi. Dia dalam kotak macam ni tau. Lepas tu dalam dia macam ni. Dia senang, tak mudah tumpah. Setengah minyak tu kalau kita beli, dia mudah tumpah kan. So ni tak mudah tumpah, masuk je dalam beg. Sangat comel. Masuk je dalam beg, mudah sangat. Okey, dia pakai pikit je kat tapak tangan. Tu sapu je kat bahagian-bahagian yang kita nak lah. Okey. AOW Mr. Tapi ni daripada baby sehingga warga emas boleh guna. Okey. Jadi kalau siapa-siapa yang nak minyak AOW Mr. Tapi, nak try minyak AOW Mr. Tapi, bolehlah contact Iza. Okey. Contact Iza. Okey. Ini 2 botol. Okey, jadi Iza bakal bagi fikir. Comel kan?